Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Warabiz Clan. Sekarang ini yang kita pasti akan lihat dalam masa terdekat ini tuan-tuan dan puan-puan ialah tindakan peguam-peguam yang akan having a very field day menyaman kerajaan, menyaman polis diraja Malaysia kerana tindakan mereka yang melanggar perlembagaan tidak berperlembagaan malam semalam. Huh, memang betul-betul best tuan-tuan sekalian. Memang kita tengoklah apa yang jadi. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita masih lagi hendak berbicara berkenaan dengan insiden yang berlaku malam semalam ketika ramai-ramai baru hendak buat himpunan anti apa tu rumah ibadat haram. Di mana secara asasnya seperti mana anda tahu, semalam telah berlaku tangkapan beramai-ramai oleh pihak polis ke atas mana-mana individu yang berada di tempat kejadian. Tak kira kau siapa, janji kau berada dekat situ dan tidak mahu bereda selepas disuruh beda, mereka akan tangkap. Padahal himpunan tak bermula pun lagi, tuan-tuan dan sekalian. Dan antara nama-nama yang telah ditahan malam tadi, termasuklah Pegam Hanif Katri Abdullah. dan kemudian kita ada Ustaz, apa tu, Cikgu Syam daripada NGO. Kita ada Tamil Dahri, Syafiq Halim, Zamri Venus. Uh, kemudian uh, Kak Jan daripada PPIM. Ramailah ramai kawan-kawan saya tuan-tuan sekalian telah pun ditahan malam tadi tetapi boleh katakan hampir kesemua mereka ada kurang 17 orang, 20 orang macam tu kan hampir kesemua mereka telah dibebaskan dengan jaminan polis pada jam 3 suku pagi tadi cuma Zamri Vinos dan juga Tamim Dahri masih lagi kekal dalam tahanan polis dan pagi tadi tuan-tuan sekalian pukul 9, pukul 10 macam tu telah berlangsung perbicaraan untuk uh, PIO meminta uh, tambahan reman kepada kedua-dua individu ini untuk maklumat berkaitan itu, kita tonton apa yang disebutkan oleh Tuan Haji Hanif Katri dalam sinar media ringkas pada pagi tadi. Pada pagi tadi kami telah menghadirkan diri bagi tujuan proseding permohonan riman yang dibuat oleh pihak polis siasatan bagi tujuan tahanan lanjut. Kedua-dua uh, pecuang dalam gerakan ini iaitu saudara Zamri Binut dan saudara Tamim pihak polis telah memohon untuk satu tempoh lanjutan selama 4 hari uh, bagi tujuan siasatan lanjut pihak-pihak telah berhujah kami telah berhujah uh, saya dan pasukan saya bagi pihak Zabri Binot dan CID Aidil balik dan pasukannya bagi pihak uh, Tapi mahkamah selepas mendengar hujahan telah membuat keputusan untuk memberi lanjutan selama 2 hari maksudnya esok maka apa nama ni pihak uh, polis akan tamat tempoh iman dan kita so apa tempoh waktunya apa masanya dia akan keluar kita akan maklum dengan alright itu sahaja lah lebih daripada tu tak perlu kita nak bincang sebab polis pun tengah sifat <laughs> alright okay. Dalam apa soalan saja Di bawah stesen apa tu Haji? Boleh Seperti yang dimaklumkan pada mahkamah Dia ada tiga peruntukan Satu adalah seksyen 4 Akta Sultan Yang kedua ni adalah sebuah section seksyen 505 Dalam perlukan B kanun keseksaan Dan yang ketiga seksyen 233 Akta SPM Komunikasi masyarakat SPM Jadi ketiga-tiga seksyen tu Ini dia banyaklah, Tapi efek dia sebenarnya Lebih kurang sama Lebih kurang sama untuk jenayah yang sama so biar uh, kita tunggu tarikh penyelesaian dan tengok perlukan baik right. so, so, macam mana keadaan uh, anak guam ni orang ni orang ok tak sambil dengan semangat dia ok tapi apabila Aa, kita telah pun memulakan aktiviti di tengah hari semalam sampailah waktu malam lepas maghrib ditahan dan jangan lupa saya pun berada di situ bersama dengan yang lain kami kita berada sampai pukul 3 pagi uh, mereka berada terus sampai pagi jadi dari segi fizikal nampak penat sikit penat sikit. Tapi semangat lebih utuh daripada fizikal. So <laughs> jangan risau dia masih kuat. So secara asasnya tuan-tuan dan puan-puan, Zamri dan juga Tamim akan duduk dekat dalam balai dan wangi itu sampailah ke besok. Kena remaja mereka ialah 2 hari untuk membantu siasatan. Di bawah Akta Hasutan Akta 4 kurungan and then kemudiannya kita ada uh, section 505B kanun kesisaan iaitu mendatangkan ucapan yang mendatangkan Gusarawam uh, ah, macam tu lebih kan? Dan juga section 233 Akta SKMM. Biasalah tuan-tuan. Kalau kita orang-kita orang, -kita orang ni tahan, itu jelah section dimainkan. Tak ada section lain dah. Dia nak half fair masalahnya. Tapi itulah. Kita doakan agar Tamim dan juga Zamri terus bersemangat walaupun kata Hanif Katri tadi mereka kelihatan agak penat jelah mana tidaknya malam tadi dia orang pergi ke himpunan and then kena tahan and then sampai pukul 3 pagi semua everything and then dia masih lagi berada di situ saya tahu masa saya dok lock up itu pun memang penat sebab Bukan boleh tidur sangat, bukan lock up tu masalahnya, tercongok macam tu kan, pandang, dinding, lama-lama boleh dream tau tenaga. Tapi itulah, kita harapkan mereka terus semangat, mereka terus kuat dan insyaAllah teruskan perjuangan ini. Tetapi satu persoalan paling besar, sekarang ini adakah tindakan polis malam tadi merupakan tindakan yang sepatutnya lakukan ataupun tindakan yang tidak berperlembagaan? Kalau ikutkan kata-kata ramai peguam tuan-tuan dan puan-puan, tindakan polis malam tadi ialah tindakan yang tidak berperlembagaan. Langsung tidak mengikut semangat perlembagaan dan mereka boleh katakan telah melanggar kuasa mereka dengan membuat tangkapan-tangkapan tanpa sebab yang khusus. Seperti mana disebutkan oleh Faizal Rahman ini tuan-tuan dan puan-puan. Beliau ini peguam PKR tau. Tetapi beliau pun kata polis telah membuat tangkapan dan juga tahanan sebelum himpunan itu bermula. Maknanya tidak ada apa-apa ucapan provokatif, belum ada apa-apa insiden, belum ada apa-apa. Tengok-tengok terus tahan. Dan benda preemptif ini tuan-tuan dan puan merupakan satu benda yang tidak patut berlaku dekat Malaysia. Negara kita negara demokrasi. Biasanya tindakan preemptif ini kita nampak dekat negara-negara macam Korea Utara, kan macam dekat uh, contohnya contoh Tajikistan ke apa-apa kan. Macam diktator-diktator itu bila kita nak berhimpun, eh kena tangkap dah. Padahal boleh cakap apa ni masalahnya. Tidak ada sepatah perkataan pun. Al-Fatihah pun tak baca lagi kan. Tapi terus kena tangkap. Sebab kata si Fazal Rahman lah. Dia tengok aneh kata dia lalu. Eh, dia pun Elok je lalu. Tengok tengok. Eh, kena tangkap dah. So, benda ni memang pelik tuan-tuan Sangat-sangat pelik sebenarnya. Tetapi, persoalannya. Atas arahan siapa semua ini terjadi? Atas arahan siapa tangkapan-tangkapan ini berlaku? Takkanlah arahan ketua beri kolom pokok. Dia ini... Ya, Dato' Fadil ni kenalah saya tuan-tuan, Dato' Fadil Marsus. Dan saya yakin dan percaya, beliau pun tahu perlembagaan. Perlembagaan menyatakan dengan jelas, memang tidak boleh ada apa-apa lokal standar pun untuk polis kata boleh berimpun ke tak boleh berimpun ke itu kita semua tahu tapi atas arahan siapa jom kita dengarkan sebab ada salah seorang yang ditahan itu telah bertanyakan kepada polis arahan siapa yang tahan benda ni arahan siapa yang minta polis tuntut kat semua ini ha ini jawapan dia okay, bagi tahu saya siapa arahan daripada siapa BMX BMX tak benar kan okey sekarang ni arahan BMX tu untuk tahan saya tak boleh Hah? Saya tak bercakap, saya tak bercakap tadi. So dekat situ tuan-tuan dan puan-puan Arahan itu polis sebut dengan terang dan jelas Arahan oleh PMX Arahan oleh Anwar Eh Anwar Lah macam betul kau ni kan Takkanlah arahan kau polis take over macam tu sekali kan Agak-agak lah Tetapi anda kata kalau betul lah Anwar punya arahan itu yang telah memungkinkan sedatang kampai itu berlaku maka cakap terus terang Anwar sendiri telah melanggar perlembagaan tuan-tuan dan puan-puan beliau sendiri telah bertindak di luar bidang kuasa beliau selaku Perdana Menteri he is a Prime Minister bukan seorang dictator dan benda ini telah ditegaskan oleh pegang kanan saudara P. Weta Muti dalam kenyataan media beliau yang telah beliau keluarkan tadi di mana beliau dengan terang dan jelas mengatakan bahawa tindakan polis menangkap peserta-peserta himpunan -peserta ataupun orang awam dekat datang suku semalam merupakan tindakan yang tidak berperlembagaan. Tindakan yang langsung tidak mengikut semangat perlembagaan serta melanggar undang-undang. Kerana apa? Kerana itulah tindakan preventif yang saya sebutkan tadi. Tindakan preventif ini maksudnya apa? Tindakan yang benda tak jadi lagi pun. Sebagai contoh, contoh kan. Katalah saya jalan sebelah kita Mazda ni kan. Saya jalan sebelah je, tengok-tengok, polis tangkap saya. Sebab apa? Polis syak saya akan rompak Mazda tu. Padahal saya tak usik pun Mazda tu. Lalu sebelah je. Mungkin saya tengok lah. Ui cantiknya Mazda ni kan. Tengok-tengok pelepek kena tangkap. Tak boleh macam tu tuan-tuan. Itu sudah melanggar perlembagaan. Telah melanggar undang-undang. Polis sepatutnya menegakkan undang-undang. Perdana Menteri itu sendiri sepatutnya menegakkan undang-undang. Bukan dia yang menggalakkan pelanggaran undang-undang. Dan kena ingat. Walaupun polis itu tugas menegakkan undang-undang. Mereka juga tidak terlepas. Dari perbuatan yang boleh melanggar undang-undang. Jadi secara asasnya, Mbak Ketua Wetan Muti, tindakan ini memang merupakan tindakan yang tidak berperlembagaan dan juga merupakan satu tindakan yang tidak selari dengan semangat perlembagaan setuan yang menjamin kebebasan bersuara. Eh, Komola Anwar. Dulu masa ke pembangkang, apa demo yang kami tak buat? Tunggang terbalik kami kat Kuala Lumpur, terbalik kereta, terbalik rumah, terbalik apa semua Sampai rumpur panggil UM. Apa yang kami tak buat? Untuk anda, untuk perjuangan anda. We did almost everything. Tapi sekarang tengok berjadi masalahnya kan. Tapi itulah. Saya dimaklumkan sekarang ini pasukan guaman tengah bersedia untuk memfailkan saman demi saman kepada polis diraja Malaysia dan juga kepada kerajaan Malaysia dan juga kepada Datuk Sianwar kerana kejadian malam tadi yang betul-betul mencuting arang ke sistem demokrasi negara kita ini. Seperti mana disebutkan oleh Datuk Zanuri Jabu benda ini tak boleh dibiarkan. Kita akan falkan saman di seman kerana semalam merupakan satu perkara yang sangat-sangat melanggar perlembagaan. Bahkan Weta Muti sendiri telah memaklumkan bahawa beliau bersedia untuk memberi bantuan secara pro bono kepada mereka yang terlibat ini, 17 orang, 20 orang yang terlibat ini kan untuk menyaman kerajaan dan juga Datuk ya Sanwar serta polis di Raja Malaysia kerana unlawful arrest. Tangkapan yang tidak berlandaskan kepada undang-undang. Bayangkan tuan-tuan, semalam ramai orang yang tangkap itu ditanya lah, dia tanya. Eh, saya ditangkap kerana apa? Apa section dia? Akta bawah mana kan sebagainya? Apa sebab saya ditahan dan tangkap sebagainya? Tidak ada seorang polis pun yang mampu untuk memberikan jawapan tuan-tuan sekalian. Nobody is giving any kind of answer. So itulah dia. Anda kata kalau betul tangkapan itu berundang-undang mengikut perlembagaan, sudah pastilah ada aktanya. Sudah pastilah ada dia punya peruntukannya. Tapi mana pun cukup kuasa tak ada punca kuasa tuan-tuan hanya berdasarkan arahan PMS mata-mata seperti mana disebutkan oleh polis itu tadi tapi itulah sekarang ini kita lihatlah apa akan jadi dan saya akan percaya tindakan sama ini akan dimulakan secepat mungkin dan you bet saya akan sentiasa berada di situ untuk melaporkan terus kepada anda tentang apakah yang bakal berlaku. Tetapi ingat tuan-tuan dan puan-puan, Kerajaan Najib jatuh bermulanya sejak bersih 2 9 Julai 2011. Ketika itu KL di lockdown. Tidak ada sesiapa pun dibenarkan masuk ke KL. Sesiapa yang berada di KL masa itu ditangkap tanpa banyak soal. Siapa yang pakai baju kuning ditahan tanpa banyak soal. Siapa yang pakai baju bersih akan dihumbalkan ke jinjang. Termasuklah aku. Aku pergi rumah ke jinjang juga masa itu kan. Tapi itulah. Sekarang ini, sejarah mungkin berulang sekali lagi. Kali ini wataknya ialah orang yang duk ajak kita demo ketika 9 Julai 2011 itu. Huh, sungguh dunia ini memang betul-betul macam bola. Sekejap kita ke atas, sekejap kita ke bawah. Dulu kita dimangsakan, sekarang kita memangsakan. Tapi itulah, sekarang ini kita lihat apa yang akan terjadi. Rakyat yang menang ataupun kerajaan yang menang. Tetapi mana-mana pun, yang utamanya, undang-undang akan menang. Betul tak, Tun Tengah Memon? Undang-undang dalam ini negeri kandang yang disir. Semua boleh padam. Betul-betul-betul.